Tambah ada rumah pak? Pak. Tiner beri kita. Kalo pak? Ini macamnya. Ini macamnya. Orpaya padam selalu pohon pak, kunjung arjun re. Macam mana mau macamnya kan? Hah? Nanti. Macamnya re. Aduh, segera dengan pak, orang menarik tuh lo pohon. Romani aja. Tuh iya mbak mau kemana? Enak nih, iya mau kirim ya, enak udah puri nih ya, kayak aku puru pura dah. Tuh iya mbak susu di badan negara. Enak nih, ke periang udah sampai dalam kain nih, tinggal enak udah pura cina. Buat tinggal mau mau kirim kan? Oh iya, mau lupa kira, mandi lah mau kira, mau apa kira, apa Bro, mandi ya, kamu enak nih, mandi ya, suti nih, kirim ya, puri lah enak ya. Kok sih kira dengan pak, time mau dulu. Nia mau bayi pernah lagi, awalnya beri ibana. Inna di tu. Inna ada ni keringa, mandi okan aja. Inna ada ni na. Orang mana apa perancana ibu? Inna mesti si inna mama mana kadu pawai mau solte nane. Sorry, kamu nara kamu nara. Napa kas kurugro pora? Ini mana mau mandi sutra? Iya, tambe. Kau ni ajinna pono panal kat panal kat. Inna inna, ini kadal inna macam ni ergani. Cukup cukup inna inna ada tu kadah. Hah? Kalau mau inna suhdi ni ergan auto ba. Sorry, gua tu beri tangan tu la. Nia bayi pernah, orang macam ini. Iban awal beri ala. Orang tu ni marah kan ngadi. Ah, inna, inna, ini apa ni macam ni? Apa ni? Nana, aku pun ni tu pun. Inna payah lepas pun ni, segera aja ni pelan pelan mempunyai kedra. Ramba bayang keramana ala paro. Inna, beri ada inna ma. Inna ma marah kan? Inna ma, malu ni lah. Nia bayi pernah ni ke? Oh, neti ni nama dia la, na orang na perwal la, mungkin jadi kelucu tu orang itu. Pindah orang terang, barang ya. Sabi, bro, sabi potong, yang mana bro bandi ya? Tambi, time an sendu rumpanan ya. Na bani, you kada bule. Inna kanna? Inna kanna ni sari berdiri negara, sari berdiri. Yang mana bro bandi, apa inna bro naik lagi, ama dah sengi, ya mai beri kira. Ya mai bau. Ya, tiada nama gambar rumah. Inna orang bandi. Iwan ni kira kira tu pun tu bangra. Anna. Ipa apa ni ye? Ya pa, ye dekat dalam macam mana pa? Bro, yenna ni ke? Pa, ye dekat dalam macam ni kerana di mana di loose hari mana? Teri dekat dalam mana ada leri dekat ni dah ye leri. Hey, hey, hey. Baik pa, ni yang unu panama te. Pani, jadi na ye tuot ni pa. Sir, ye orang mana orang ni? Ye orang mana dia? Unu ada water teri mana pa? Baik le, yenna dah macam ni. Ye dekat dalam perih perih teri pun ye yenna. Yenna. Bro, mandi ada ping mana? Yenna romban air mana? Yenna mandi ada mana pa? Ramu rumah, ramu rumah. Ni ye? Ye orang mana? Poi lah. Kenapa pa? Ada itu nama orang itu tuh bilar orang terima dah semua beritiru naik popo je. Wah, jangan orang pakai orang mana yang ini lah. Ini pernah tak pernah ada mandi ada. Mana lah badik betul naga peran ni. Mandi ada pinggah mandi lah. Tapi tapi, ni apa mori kerani? Wah, itu ni dah sunna mana pun nama ni tu pernah beri. Tapi aku wakar mandi ada kering lah. Ini pernah pernah ada. Sorry, bandar mas, sorry bandar bandar. Ini mana mari pergi pergi entah. Sorry, bude bude. Nih ya orang beri rawuli mana ada kerana yang ini mana rawuli lah teriuk puri dah. Enna mana ada kerana, aduh kena marah cikde. Pam, muzi itu mana rasa muzi mana dipe pam. Nadi. Nih, ah, ipri panwa, ipri panwa, ah, mandi mana start panamata. Orang orang doubt orang ni kena apa peracunan peracunan. Pau mama orang ke, aduh kena ada pesan mau umi ni ya. Enna ada peracunan, ada mana. Nih apa marah cikna ruh ya, puna bete. Ipan, ah, awur ya, enna marah kira, orang kata marah kira ni, enna enna orang marah kira puri dah. Nih ini panjang itu bala dah, basta apa orang kita mau pola. Aur rumah yang gurih rukla maupau. Ia tidak ada nama lu cunna dengan itu. Ia rumahna, ada sound berdila, perah rumahna yang ding. Ia rumahna kahad kekahad. Ia murat dengan marga, na alat itu lembah marga. Ia rumahnya baru. Ia ni orang macam ni. Peri ada tak? Kau semua orang ada yang mana? Ni orang mana? Ia perih orang mana? Semua yang ini ni mana? Ia tu kita dalam muncik muncik, na orang yang ni yang mana memang ada orang ni orang mana? Eh, ma. Ni ini yang tuh kengkiri kira. Saya. Ini apa yang saya cakap? Peri almari, ini kita dalam muncik muncik. Nah, ni pun mana ni darah tu buku. Yang mana bro? Ini ni ma. Ipin barang mana tu? Iprin ra. Ma, ni awal ma. Ni awal apa ni? Awal ni mana itu bro bro. Mama sana dalam pota ma. Mama ni mana? Ucuk ra. Ayuh sana. Mama bro. Mama, mama. Sai
என்னன்னு தெரியலமா. நீ மூஞ்ச காட்ட காட்ட உன்னை பார்த்து நாங்க பயந்துட்டோம்பா. அப்படி பண்ண கூடாதுமா. இல்லப்பா இந்த சைடு தான் அப்படிலாம் சொல்ல கூடாதுமா. சாரி தம்பி, நீங்க எடுங்க தம்பி வண்டிய. என்ன தெரியுங்க